Okay, dah start dulu. Baik. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Okey, selamat datang ke Mesyuarat Agung Persatuan Lompat Tali SMK Air Merah yang berlangsung pada malam ini, hari Jumaat 26 Februari 2021. Dijangka tadi kita mula 19 tetapi kita menunggu tadi kemasukan pelajar-pelajar lain, ahli-ahli lain, maka kita mula pada pukul 9.30 malam. Jadi kita akan gunakan memanipulasikan media Google Meet ini sepenuh-penuhnya untuk kita bermesyuarat. Okay, agenda mesyuarat kita pada malam ini ialah yang pertama, ucapan pengerusi Persatuan Lompat Tali Kedah. Saya dah pun sebenarnya berhubung dengan pengerusi Lompat Tali Kedah, tetapi oleh kerana masalah teknikal, beliau memohon maaf tidak dapat bersama-sama dengan kita. Sebenarnya kehadiran pengerusi Persatuan Lompat Tali Kedah ini amat-amat dinanti-nantikanlah supaya kita mendapat penerangan yang jelas daripada beliau. Walau bagaimanapun, ucapan pengerusi Persatuan Lompat Tali Kedah ini akan diganti oleh wakilnya lah, yang tak lain dan tak bukan Encik Hafizi. Yeah. Kemudian akan ada ucapan guru penasihat pelantikan AJK sesi 2021, rancangan aktiviti tahunan dan juga hal-hal lain. Buat permulaan ni kita tak banyak berbincang. Kita akan adakan lagi Google Meet ini dari semasa ke semasa mengikut kesesuaian. Agenda mesyuarat yang pertama tadi, saya dah beritahu kepada semua bahawa kita akan mulakan dengan ucapan pengerusi Lompat Tali Kedah, iaitu Puan Syakirah. Walau bagaimanapun Puan Syakirah tak dapat hadir seperti yang dimaklumkan tadi, oleh itu saya nak menjemput wakilnya lah, Encik Hafizi, untuk memberi kita taklimat tentang perkara-perkara terkini yang perlu kami di peringkat sekolah tahu. Dipersilakan Encik Afizi. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat malam. Selamat malam. Sebenarnya saya tak ada nak prepare apa benda yang saya nak cakap sebab tadi saya jumpa Puan Syakirah lah. Sebab saya jumpa dia set, tu saya tanya lah nak cakap apa. Lepas tu dia kata cakap apa-apa yang pasal lompat tali lah. Sebab saya pun tak ada nak prepare. Balik-balik kerja saya jumpa dia terus. Sebab dia maklum kat saya kata line dia slow. So saya pun ganti, dia kata tolong minta ganti. Okay. Saya pun tak cakap apa. Boleh tak Encik Afizi bagi tahu kita tentang pertandingan yang bakal berlangsung? Maklumat yang lebih terperinci. Okey, okey, taklimat untuk prestasi tinggi untuk apa? Freestyle. Okey, dalam freestyle ada dua jenis. Satu freestyle untuk single, freestyle pair freestyle lah. Ada juga pair freestyle tu untuk dua orang. Pair freestyle. Macam contohlah macam sepasang. Contoh macam dua orang ni, contoh seorang ni buat freestyle pair freestyle tu kena samakan dua-dua tu. Pair freestyle. Rentak je sama. Pair freestyle kalau yang single freestyle hanya seorang saja. Kalau dia tak ada lah macam dua orang punya apa rentak apa? Saya pun nak cakap guna lah. Rentak okay. Dia macam tu lah. Okey, Cik Fizi, daripada segi macam dulu kita di apa orang kata markah kita tak banyak kerana ada masalah lompatan. Bagaimana tentang perkara ni? Kita tak mau timbul lagi masalah yang sama lah, nanti dikatakan bahawa lompatan ni salah daripada segi skema permarkahan. Okey. Okey, kalau macam tu sebab freestyle macam pair freestyle dengan speed dengan double speed semua tu dia lain lompatan. Kalau speed dia menggunakan kiri dan kanan seolah-olah macam apa nak
jogging ke apa, dia semua flash sikit daripada freestyle. Freestyle, kita punya apa, kaki kita tu lain sikit untuk buat freestyle. Macam apa tu, backflip. Ada juga dalam freestyle backflip, itu pun lain dia punya lompatan. So that, dia satu satu perkara apa, permainan tu dia tak sama lompatan lah. Cik Fizi, adakah ada macam lompatan-lompatan wajib dalam freestyle ni? Di okay, samping dalam macam mana? Okay, adakah dalam freestyle ini ada lompatan-lompatan macam wajib dibuat? Okay, lompatan wajib lah dalam freestyle. Soalnya yeah, macam apa, bounce kena ada. First bounce, lepas bounce, jam-jam ataupun speed lah, orang panggil lah. Speed jam-jam. Lepas tu dia akan berikut ke apa, dia punya floor, dia punya floor freestyle lah. Macam Alung hari tu buat apa, Naufal buat silang kaki tu kan, dia mesti ada lah tu. Biar dia punya freestyle dia, dia ke arah lain sikit freestyle. Kalau yang tu speed dia hanya satu lompatan saja. Okey, daripada segi masa, berapa masa diberi untuk buat persembahan? Okey, kalau tak silap lah, kalau tak silap nanti saya akan tanya balik pasal masa lah. Tak silap saya lebih kurang macam 3 minit ke macam itu, 3 minit ataupun 180 minit kot, lebih kurang lah. Okey, baik. Tarikh pertandingan di peringkat okay, negeri dulu. Negeri, okey. Negeri saya tak dapat maklum lagi. Nanti kalau dapat saya akan maklum kepada Cik Fajiz. Sebab Puan Syakirah tak beritahu apa-apa lagi kat saya. Cumanya untuk kebangsaan saja kot. Mungkin dah ada. Tak silap saya satu match kot. Atau, ataupun akan ditunda lagi. Awal dia. Macam mana, Nafal? Satu match? Tapi rakam lah. Melalui video lah. Ya, okey. Tapi tak silap lah satu match. Tapi nanti kalau saya bertemu dengan Puan Syakirah, saya tanyakan lebih detail pasal tarikh-tarikh tu. Nanti saya akan maklum kepada Cikgu Aziz dengan Cikgu Suhaila lah. Okey, baik. Terima kasih banyak Encik Afizi. Bermaksud okay, bahawa kita akan adakan satu Google Meet khas untuk semua yang akan ambil bahagian. Dekat Google Meet tu nanti kita akan bincang secara detail. Sebab kita pun tak dapat maklumat yang menyeluruh lagi. Jadi kita akan adakan satu perjumpaan khas. Okey, baiklah. Seterusnya ialah agenda yang kedua, ucapan guru penasihat. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan Cikgu Suhaila binti Ahmad, guru penasihat lompat tali SMK Air Merah lah. Guru yang sangat bekerja keras untuk memastikan bahawa kita sentiasa berada di tempat yang atas. Saya jemput Puan Suhaila. Oh, tepuk tangan. Cikgu Suhaila. Cikgu Suhaila. Tak buka. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Tahniah kepada semua ahli yang join malam ni meeting. Okey. Yang berusaha, Cikgu Abdul Aziz selaku pengerusi. Selaku guru penasihat, ketua guru penasihat lompat tali SMK Merah. Dan juga wakil daripada jurulatih kita, Encik apa? Encik Hafizi. Duk panggil Fizi je kan? Okey. Seterusnya, guru penasihat kita semua lagi. Alhamdulillah kita dapat pertambahan guru tahun ni, iaitu Cikgu Saad. Tepuk tangan untuk Cikgu Saad. Sangat-sangat dialu-alukan jadi guru penasihat lompat tali kita. Alhamdulillah. InsyaAllah. Dan juga terima kasih kepada semua ahli yang ada malam ni. Cikgu nak ucap tahniah kepada awak. Sepanjang bercuti walaupun PKP, awak tetap berlatih. Cikgu duk tengok dalam tengok video. Duk berlatih dekat taman, duk berlatih dalam rumah, dalam bilik sempit, dalam semua tempat lah.
awak sangat-sangat committed. Cikgu memang tahu awak sangat berminat dalam lompat tali. Dan kalau boleh, kita bagi tahun ni, kita capai target. Ataupun kita capai bagi ada lah untuk peringkat kebangsaan ni, kita bagilah ada sesuatu lah, kita bagi menang lah kan. Okay, dah baiki rekod tahun lepas. Terima kasih pada jurulatih yang sentiasa ambil hal, ambil peduli semua dengan adik-adik yang ada ni. Okay. Satu lagi, terima kasih pada tim Form 2, Tingkatan 2. Cikgu harap semua dapat join untuk satu grup ni je lah. Sebab senang nak pantau. Betul tak, Alif Nafal? Along? Along macam mana? Okay kot. Kan, kita masuk satu grup je lah. Kan, yang mana adik-adik yang Form 2, yang masih di Form 2, mohon join yang grup ni sebab secara rasminya awak dah lama dalam grup tu, awak sangat berminat lah. Tapi? Tapi? Syarat tu. Okay. Cikgu aku nak buka apa lagi? Hantu je lah kot, Noh. Okay, malam ni intro sikit je lah. Okay, terima kasih kita ucapkan kepada Cikgu Sohaila yang sentiasa bersemangat, yang sentiasa sanggup mengorbankan masa, tenaga, wang ringgit ya, untuk memajukan lompat tali SMK Air Merah. Sangat membanggakan kita lah. Jadi terima kasih atas ucapan Cikgu Sohaila tadi. Okay, sekarang kita teruskan dengan ucapan Cikgu Muhammad Saad yang kacak lawa ni. Tapi ada masalah teknikal. Cikgu Saad punya laptop ada masalah sikit. Dia hanya boleh mendengar. Cikgu Saad hanya boleh mendengar, tak boleh bersuara lah. Tapi ini ialah pesanan Cikgu Muhammad Saad. Cikgu Muhammad Saad insya-Allah akan memberi komitmen yang tinggi kepada lompat tali. Sebelum masuk lompat tali pun Cikgu Saad mengikuti perkembangan kita. Jadi Cikgu Saad rasa macam sangat bertuah dipilih masuk untuk kuatkan kita punya persatuan. Ramai yang kenal Cikgu Saad, seorang yang sangat berbakat, serba boleh, terutama hal-hal yang berkaitan dengan kesenian, persembahan kan. Sebab tim saya, Cikgu Saad Negeri Saad, kami dah masuk banyak pertandingan. Alhamdulillah ada tempat di peringkat negeri dan juga kebangsaan sebelum-sebelum ini. Jadi dengan adanya Cikgu Saad dalam lompat tali ni, maksudnya pasukan lompat tadi SMK Air Merah akan terus mara ke peringkat yang lebih tinggi pada masa akan datang. Jadi terima kasih diucapkan kepada Cikgu Saad. Terusnya ada ucapan daripada saya. Saya ingat saya daripada awal tadi dah bagi ucapan dah. Dah bercakap dah. Tapi apa yang saya nak beritahu anda ialah kali ini saya memang kagum. Memang kagum dengan semua lah. Semua daripada atas sampai bawah, senior, junior, saya sangat kagum dengan disiplin yang tinggi, dengan latihan-latihan intensif yang dibuat. Lompat tali ni antara penyebab kepada kemenangan ialah kesanggupan untuk berkorban. Sanggup berkorban. Berkorban wang ringgit, berkorban masa dan sebagainya. Saya mengharapkan orang kata personaliti, perlakuan, sikap, disiplin yang baik ini diteruskan. Kami guru-guru akan terus membimbing, membantu anda untuk mencapai kecemerlangan. Itu ucapan daripada saya. Okey, terima kasih. Cikgu Asih nak mencelah? Ya, boleh, boleh. Untuk pengetahuan semua pelajar-pelajar dan juga jurulatih, Alung ni dah jadi jurulatih lah, Alung Nafal ni. Okay. PM lah. Okay. Untuk kawan semua, kita ucapkan tahniah kepada Cikgu Aziz. Okay. Di atas lantikan sebagai setiausaha tim Persatuan Lompat Tali Negeri Kedah bersama dengan AJK Hafizi. Hafizi sebagai apa, Hafizi? Pendahari ke? Tak ingat lah. Hafizi. Tak tak? Cikgu Aziz ingat dah Hafizi sebagai apa? Tak ingat? Saya pun tak berapa confirm sangat. Saya pun baru saja. Saya tak berapa nak ikut lagi ni.
Jadi senang apa-apa info daripada peringkat negeri, kita direct dapat daripada Cikgu Aziz terus. Alhamdulillah. InsyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih semua. Okey. Agenda mesyuarat kita yang ketiga ialah tiba kepada pelantikan AJK sesi 2021. Masa yang ditunggu-tunggulah. Tiap tahun akan ada perubahan kepada pelantikan orang-orang ataupun pelajar-pelajar yang memegang jawatan dalam lompat tadi ini. Pelantikan AJK sesi 2021 ini akan dibuat secara undian. Sejak lagi kita akan bincangkan macam mana cara nak mengundi, ya, cara yang lebih lancar untuk kita buat undian, sebab kita sekarang ini bermesyuarat secara online atas talian. Tak boleh nak kira, nak tengok tangan yang angkat tu. Jadi akan dibuat secara undian, bermaksud akan ada cadangan sekejap lagi daripada ahli-ahli dan ada sokongan. Kemudian yang akan dipilih ialah orang ataupun pelajar yang mendapat undian majoriti. Maksudnya bila kita hitung undian yang diberi, kita dapati dia yang terbanyak. Ataupun undian sebulat suara. Tidak ada orang kata pertandingan, tiba-tiba aja semua sokong untuk pilih dia. Maka kita terima juga apabila mendapat undian majoriti ataupun undian secara sebulat suara. Jadi pelantikan yang akan dipertandingkan, jawatan yang sangat penting ialah pengerusi lah. Pengerusi ini ialah bagi pelajar, ini jawatan yang tertinggi. Pengerusi ini mesti yang sangat aktif. Dia mesti orang yang boleh memimpin dengan baik, komunikasi yang berkesan. Dia ada potensi diri, dia ni orang yang cool. Dia orang yang boleh menyatukan ahli-ahli. Jadi pengerusi ini satu jawatan yang penting. Jadi sekejap lagi anda lebih kenal kawan-kawan, anda biasa dengan kawan-kawan, anda lebih mengenali kawan. Jadi saya mengharapkan awak melantik betul-betul seorang yang sangat berwibawa untuk memegang jawatan sebagai pengerusi. Pengerusi seorang tak boleh bergerak. Ya, dia perlukan naib pengerusi. Saya tak pastilah, sama saya nak sekejap lagi saya akan buka kepada pandangan sama ada naib pengerusi ni lelaki, naib pengerusi ni perempuan, atau kita open bebas atau macam mana. Sekejap lagi masing-masing beri pendapat. Jawatan yang ketiga ialah jawatan setiausaha. Jawatan ini lebih kepada menguruskan dokumentasi, menguruskan fail, menguruskan kehadiran pelajar. Dia ini kalau boleh orang yang sangat mahir dalam ICT lah. Ya, penggunaan alat-alat komunikasi inilah. Dia boleh buat Word, dia boleh buat Excel dan sebagainya lah. Jadi ini setiausaha ni juga akan mencatat mesyuarat. Setiap kali kalau kita mesyuarat, pada masa akan datang, dia yang akan mengisi borang aktiviti pada hari tersebut. Setiausaha pun mungkin tak selalunya akan sihat. Mungkin ada masa-masa tertentu, dia ada hal tertentu, dia tak boleh. Jadi penolong setiausaha akan backup setiausaha. Jadi kita akan pilih seorang penolong sekejap lagi. Ya. Okey, nak tanya. Dikatakan 5 tahun 2021 ni tak ada kan? Kau ada? Memang tak ada lah, sebab yang kita paling senior setakat ni ialah Form 4. Daripada senarai nama dekat website saya tengok tadi, memang Form 4 dan juga Form 2 je. Form 3 ada kan? Kita ada Form 3 kan? Ada Luqman, tak silap saya. Luqman dengan dia Aish. Ada dalam group tak? Ada. Tapi tak tahu dia pun nak aktif lagi dan lompat tali ataupun tidak. Okey, jadi kita akan confirm kemudian. Kalau memang tak ada orang, dua-dua orang itu akan dilantik secara automatik. Tapi Luqman kata dia nak main lagi. Stay nak main. Encik Hafizi lebih tahu tentang Luqman ni. Sebab dia pun ni kira sangat rapat hubungan. Adik-adik gitu. Adik-adik. Jadi akan ada bendahari. Ini bendahari sangat penting. Amanah,
cekap, tahu sebab sikit macam mana nak buat account, bila buat account duit tu tally, dapat banyak mana dan banyak tu juga duit perlu ada ataupun diperbelanjakan mesti balance. Ya, jadi kita akan lantik seorang bendahari dan akan dibantu oleh seorang penolong bendahari. Seterusnya kita akan lantik AJK lah bagi setiap level kelas. Kita tak ada kenyataan 5, jadi ada kenyataan 4, kenyataan 3, kenyataan 2 dan akan ada wakil daripada kenyataan 1 dalam AJK ini. Okey, jadi kita akan mula melantik jawatan paling atas iaitu jawatan pengerusi. Ya, jadi mungkin anda tak tahu nama dia. Mungkin awak tahu orang dia tapi awak tak tahu nama dia. Okey, ini adalah senarai yang telah daftarlah dalam WhatsApp ada 13 orang. Sampai yang nombor 3 tu cikgu, nombor 3 tu. Nombor 3 je, nombor 3 Ali Bitcoin tu. Saya suggest cikgu. Okey, okey. Cikgu Saila boleh tolong catat tak cikgu Saila? Cikgu Saila, kalau kata ada pelajar tu tak hadir malam ni mesyuarat, boleh adakah dia layak untuk dipilih ataupun tidak? Nah, kalau ikut orang kata peraturan mesyuarat, kalau dia tak hadir, kita tak boleh nak lantik dia. Ya, cikgu, adik saya dengan saya kira sekali ya. Oh, awak share. Awak sekali kan? Kira kalau macam tu, kira sekali lah. Kira hadir lah. Kira hadir. Okey. Jadi sekarang saya buka kepada pencalonan nama yang ada di sini. Ada kan semua ni? Yang 13-13 ni? Calon pertama Alif Ikhwan. Tolong sebut nama siapa yang ada dalam ni. Calon tadi Alif Ikhwan. Akhil Zafran calon okay. Kan? Saya tak jadi pengurusi dari kali. Yang kedua Acu. Jadi siapa yang WhatsApp yang mesej Acu tadi? Izati. Izati calon. Okey. Boleh tak yang calon tu dia sebut nama yang dia nak calonkan dia tak? Baru lebih formal. Ada tak di okay, sini? Okey, saya sebagai senior yang dah habis dah, saya nak calonkan tu nombor 3 Muhammad Alif Ikhwan bin Syukri. Okey, jadi okay, kita calonan yang pertama Muhammad Alif Ikhwan. Okey. Alif Ikhwan eh. Jadi saya akan masukkan dalam ni. Kena buka lah, siapa jangan buka pula. Okey, ini ialah pencalonan yang pertama Muhammad Alif Ikhwan bin Syukri 4 Sains 2. Okey, ada pencalonan lain? Nama Irfan tak ada tadi? Irfan Hanif ada cikgu. Irfan Hanif saya dah dimaklumkan dia tak ada dalam grup. Saya tak tahu perkara ni sampai kat dia ke tak? Tak tahu lah cikgu. Okey, maksudnya dia tak letak nama dia pun di sini dan dia memang dia tak ada grup dan kawan pun tak bagi tahu kat dia bahawa adanya syarat. Okey, tak apa macam ni. Kita win-win situation. Mungkin ada yang tak dilantik nanti, kita akan adakan jawatan-jawatan khas lah. Akan ada pelantikan-pelantikan kepada jawatan-jawatan tertentu ataupun bidang-bidang orang kata tanggungjawab tertentu untuk memastikan perjalanan keseluruhan Persatuan Lompat Tali ini boleh berjalan dengan lancar. Kita lantik dulu orang yang ada ni lah, sebab orang yang ada ni bila dilantik nanti akan dapat markah untuk pengetahuan ahli-ahli semua. Sekarang ini, dulu markah awak ditumpangkan kepada bila nak masuk markah dekat PAJSK, kita tumpang dekat gimnastik. Tetapi kementerian sudah dimeluluskan bahawa perlu wujudnya persatuan lompat tali secara resmi di sekolah-sekolah Malaysia. Ya. Jadi bermaksudnya kita tak tumpang-tumpang lagi. Memang ada dah
Di dalam PAJSK ni untuk bagi markah kepada ahli-ahli lompat tali. Jadi yang ini kita lantik dulu, tapi kita tengok dululah, kita harap pelajar yang dipilih ini dapat menjalankan tanggungjawab dengan baik. Kalau kita nampak dalam masa proses percubaan dia tak dapat perform dengan baik, maka kita boleh gantikan dia dengan orang lain. Okey, ada pencalonan lain lagi untuk pengerusi? Tidak. Kalau perempuan boleh kan? Boleh. Saya nak sajalah Putri Nur Aini. Putri nombor berapa? Nombor 6. Nombor 6. Yes. Okey, Putri Nur Aini 4 sains 2. Okey, sekarang dah ada dua nama di sini. Putri ada tak di sini? Putri? Ya, ya. Putri ada kan? Ya. Ada. Okey, bagus Putri. Putri ada kat sini. Okey, ada pencalonan lagi? Tak ada, cikgu. Kalau tak ada, awak kena sorang untuk bagi usul bahawa pencalonan ditutup. Ada siapa yang nak buat usul bahawa pencalonan ditutup? Sorang? Siapa-siapa sorang boleh? Hafiz? Adib Haris? Imran? Boleh tak sebut pencalonan ditutup kalau awak nak tutup lah, tak nak calonkan orang lain lagi? Saya cakap je. Ifan je kau. Siapa nak beritahu ni? Siapa yang beritahu ni? Cakap dulu. Saya rasa tak ada lain dah yang boleh yang dicalonkan lah. Okey. Jadi awak rasa nak tutup pencalonan ni lah? Ya. Okey, baik. Kalau awak nak tutup, maka kita tutup. Ada yang setuju ditutup? Saya. Okey, kalau ada setuju, maksudnya ada dua pertandingan nama untuk pengerusi, seorang lelaki, seorang perempuan. Lelaki ialah Muhammad Alif Ikhwan dan perempuan ialah Putri Nur Auni Jasmina. Dua-dua kelas sama. Okey. Di sini, dekat sini, ada raise hand. Raise hand. Saya nak tanya macam mana saya nak tengok kalau awak angkat tangan? Sebab di skrin ni kita tak nampak semua. Kita nampak beberapa orang saja. Patutnya dia ada bila orang tu angkat tangan dia ada notification. Cikgu Aziz. Dekat handphone nampak ah kalau orang tu angkat tangan. Handphone nampak, padahal kat laptop nampak. Cikgu dekat kat tiga titik tu juga. Okey, dekat tiga titik ni. Bukan. Kan titik bawah. Di bawah tiga titik ni. Okey, yang ni. Mana? Yang ni ke? Nampak. Mana? Bawah. Raise hand. Bukan. Gambar. Dekat gambar orang kot. Dekat gambar-gambar ni semua kan? Tu dekat profile tu juga ada gambar angkat tangan cikgu. Tu cikgu kami angkat tu. Dekat mana? Ada kat tepi nama. Tepi nama lah. Tapi kat skrin ni tak ada semua orang. Kita ada 32 orang lah ni. Dekat mana? Dekat 32 orang tu. Dekat 32 orang. Lagi sikit. Lagi sikit. Tu sebelah. Oh, yang ni, yang sebelah ni. Okey, baik. Kalau macam tu, kita mula buat undian. Kita nak ambil nombor yang pertama ke nombor yang kedua? Pertama. Okey. Alif Ikhwan je kau. Okey, siapa nak pilih setuju untuk Alif Ikhwan? Nak undi untuk Muhammad Alif Ikhwan bin Syukri. Okey, angkat tangan. Ramai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Semua 20, je 22. 22. Okey. 22. Dengan ini kita dapati bahawa Alif mendapat 22 undian. Okey, sekarang siapa yang sokong Puteri Nur Aini Jasmina angkat tangan. Okey, jap ah, saya kira. Mula daripada atas. 1 2 3 4 5 6 6 6 7 8 9 9 orang angkat tangan. Ada lagi? Tak ada. Kalau tak ada, ada 9 orang saja di sini. So Puteri mendapat 9 undian. Okey, oleh itu saya umumkan di sini bahawa Muhammad Alif Ikhwan Syukri ialah pengerusi Persatuan Lompat Tali SMK Air Merah bagi sesi 2021. Tahniah Muhammad Alif Ikhwan. Okey. Okey, ada cadangan lain untuk untuk ni tak sekejap lagi. Pencalonan naib pengerusi. Mana pengerusi kita? Tunjuk muka sikit. Okey, nak tengok pengerusi. Okey, Ustaz. Tengok pengerusi dulu. Mana pengerusi? Pengerusi senyap lah. Pengerusi agak malu ni cikgu. Hello cikgu. Ya. Yeah. Mana pengerusi? Mana pengerusi? Muka. Tunjuk muka Ustaz. Yang hari-hari ni nak tengok yang mana satu. Sekejap cikgu, sekejap cikgu. yang ni, okey semua tengok yang ni. Ini ialah pengerusi awak. Jadi jadi awak akan mengendalikan persatuan kita dengan sebijak yang boleh memimpin semua orang lah. Saya harap proses ini akan membentuk keperibadian kepimpinan selepas ini. Okey baik. Tadi Puteri dicalonkan sebagai naib pengerusi. Sorry, pengerusi kan tapi dapat 9 undi. Adakah Puteri ini akan diberi jawatan naib pengerusi atau kita nak calon orang lain? Ataupun nak calon semula di sini? Dia jadi naib pengerusi je cikgu. Siapa yang cadang ni? Akhil Zafran je. Siapa Akhil lah? Okey, ada orang yang mencadangkan bahawa Puteri secara automatik menjadi naib pengerusi. Cikgu, kalau lelaki boleh tak cikgu? Tak, perempuan. Okey, kalau awak nak lelaki, maksudnya kita kena calonkan semua yang kita nak semula lah. Boleh cikgu, saya nak Akhil cikgu. Boleh. Saya nak Akhil cikgu. Akhil Zafran. Okay. Macam ni Sekarang kita nak buat pemilihan naib pengerusi lah. Okey, naib pengerusi. Kita tengok nama di sini. Okey. Siapa dia yang awak calonkan? Akhil Zafran cikgu. Akhil Zafran Izzati. Oh, awak Izzati nak calon. Okey. Okay. Macam ni. Seorang boleh calonkan sekali sahaja. Saya nak calonkan cikgu. Saya Akhil. Sekejap. Kita Akhil dulu. Akhil. Saya akan masukkan nama Akhil sebagai pencalonan yang pertama. Okey, Akhil. Okey, awak nak mencalon siapa lagi? Saya mencalonkan siapa? Nombor berapa? Nombor berapa orang? Nama apa? Allah, nama tak ada. Nombor satu, nombor satu Igo. Nur Izzati. Nur Izzati. Nur Izzati. Okey, Nur Izzati 4-1. Okey, Nur Izzati. Okey, ada lagi pencalonan lain? Puteri Auni tu. Puteri Auni nombor berapa? 6. Oh, yang tadi lah kan. Puteri Auni yang ke-6 dicalonkan sekali lagi. Okay.
Okey, ada pencalonan pencalonan lain atau nak tutup pencalonan? Tutup je, tutup. Setuju. Dah cukup dah. Okey, bagi anda tiga pencalonan sudah memadai. Oleh itu, sekali lagi kita buat undian. Seorang, ya. Kalau saya nak undi diri sendiri boleh? Boleh. Nak, okay. Maksudnya awak nak calon diri sendiri? Tak. Saya nak undi diri sendiri. Calon dah calon. Boleh, kan? Boleh. Memang aku nak hang. Ya, semua boleh. Cikgu Saila, macam mana Cikgu Saila? Sepatutnya kalau dah dia dicalonkan, dia kena terimalah orang-orang yang undi dia kan. Maksudnya dia kena menerima. Maksudnya dia tak perlu angkat tangan lah. Maksudnya orang lain yang akan undi untuk dia lah. Tak, orang lain dah calon dia. Jadi dia hanya untuk orang lain undi dia. Dia nak undi, dia nak angkat tangan untuk diri dia sendiri. Boleh nanya, tak kisahlah. Oh, boleh, okey. Nak sangat tu, dia nak sangat tu cikgu. Okey, tak apa. Okay. Kita nak memang, kita nak mungkin orang yang sanggup lah. Okey, orang yang sanggup. Okey, baik. Kita mula dengan Akhil Zafran. Angkat tangan jika anda pilih Akhil. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita tak tunjuk orang dia lah. Mungkin ahli lain dia tak tahu siapa dia tau. Okey tak? Saya nak minta Akhil tadi. Okey, tunjukkan awak jawab. Tunjukkan susah ke? Okey, kena tunjuk. Sebab ahli lain macam dia nak tengok macam personality orang tu macam mana. Apa dia boleh pilih? Rambut serabai sikit je ke. Tak apalah. Kita bukan tengok rambut, kita nak tengok wajah, personality. Okay. Buka. Dia cari sikat dia kot, cikgu. Oh, pergi cari sikat. Dia kena minta permission je. Permission apa? Untuk buka kamera ni. Okay, tak apa. Cepat sikit. Dia pakai bedak. Okey, ini dia. Yang comel ni. Okey, ini dia. Nak cakap sikit? Nak kata undilah saya ke? Nak kata apa? Oh, tak ada juga. Saya bukan ahli politik. Tu nak kata apa? Tak ada nak kata apa-apa je. Kalau awak jadi naib pengerusi, apa yang awak nak bantu? Saya nak bantu. Jadi pengerusi cikgu. Cikgu, tak dengar? Sekali lagi? Nak bantu ahli kuat menjadi pengerusi cikgu. Oh, awak nak, maksudnya awak nak backup kawan awak yang jadi pengerusi tu lah. Okay, baik. Kita nak dengar pula pencalonan yang kedua tadi. Awak dah tengok dah itu tadi. Personality Muhammad Akhil Zafran. Nur Izzati binti Ismail. Nur Izzati. Keluarkan wajah awak. Buka video. Izzati? No, dia. Pijari tudung kot? Izzati? Cikgu, okay. Tadi saya punya yang undi saya berapa tu? Tak kira lagi. Tak kira baru kita kira balik. Oh. Okay, Nur Izzati ni untuk pengetahuan awak salah seorang daripada peserta lompat tadi lah. Tim yang jadi Johan di peringkat kebangsaan 2 tahun yang lepas. Izzati duduk dekat yang masjid tu kan? Ya, saya cikgu. Awak tak tunjuk muka. Tunjuk Ustaz. Ya, cikgu. Tengok Ustaz. Buka Ustaz Izzati. Tak sanggup cikgu. Amboi, hari-hari duk tengok berlatih hari ni buat tak tunjuk pula je. Tak apa tunjuk dia punya natural beauty dah. Tak payah pergi cari pakai bedak. Izzati insecure. Natural beauty, yay. Ni dia. Nur Izzati dia tunjuk. Okey, dia duduk pun dalam gelap. Dia tak mahu tunjuk muka dia. Tunjuk dahi dia. Ini dahi yang dicalonkan untuk jadi naib pengerusi. Okey.
Yang ketiga tadi Puteri. Puteri Nur Auni. Ni saya mengajak dia terlepas. Puteri Nur Auni. Ni dia. Okey, orang yang berani. Okey, yang ada keyakinan diri. Dia tunjuk muka dia macam tu lah. Fizi kenal kan? Okey, ini dia. Kena. Puteri. Okey, baik. Sekarang ni baru kita buat undian. Okey, kita mula dengan yang pertama tadi. Yang pertama tadi, angkat tangan kalau awak pilih Akhir Zafran tadi kan? Okey, angkat tangan. Saya nak kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15. Okey. Berapa cikgu saya dah? 15. Oh, 15. Akhil mendapat 15 undian. Terima kasih kepada semua yang mengundi. Awak adalah ahli yang aktif lah. Walaupun awak tak bersuara, tapi awak mengikuti dan awak mengangkat tangan undi. Kita rekod ni. Jadi kita nak tengok lagi nanti nama-nama orang yang betul-betul hadir dan buat undian. Okey, seterusnya untuk Nur Izzati. Okey, Nur Izzati, angkat tangan. Siapa yang pilih Nur Izzati? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 8. Ada lagi? 8. Okey, 8. Dan masuk. Okey, dan yang terakhir sekali lagi untuk Puteri Nur Auni. Okey, siapa pilih Puteri Nur Auni? Okey, sila angkat tangan sekarang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ada lagi? 12. Saya kira balik ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, sekarang 12. Oleh itu Akhir Zafran menang 3 undi lah, melebihi Auni, Puteri Nur Auni. Oleh itu diisytiharkan bahawa Mama Akhir Zafran ialah naib pengerusi. Okey. Tahniah kepada Mama Akhir Zafran. Jadi saya harap awak akan betul-betul membantu persatuan lompat tadi ini menggunakan pengalaman sedia ada, pengetahuan sedia ada untuk pastikan bahawa persatuan kita ini akan menjadi persatuan yang kuat nanti. Okey, tahniah kepada Mama Akhir Zafran. Sekarang setia usaha. Kali ini orang yang pandai komputer, yang ada printer di rumah, yang sistem filing dia sangat bagus lah. Okey. Cikgu, saya calonkan Izzati tu. Sebenarnya awak tak semestinya pilih form 4 saja. Kalau ada pencalonan daripada form 2 pun boleh. Tak ada masalah lah kalau nak calonkan. Tiba-tiba awak rasa bahawa ada seorang dia walaupun dia kan 2 tapi dia sangat berwibawa dalam hal-hal setia usaha ni. Kalau tak ada, kita mula ada pencalonan daripada kelas mana? Form 4, form 2? Kita mula dengan form 4 dulu. Okey, siapa di sini? Izzati je ko. Izzati. Okey, sekali lagi Izzati dicalonkan. Ada sokongan? Saya sokong je. Saya sokong. Okey, bagus. Sekarang Izzati. Okey, ada nama lain lagi? Saya cadangkan Afif Jazimi. Afif. Ada
Afif, Muhammad Afif Jazimin. Okay, lelaki lah. Tadi puan, sekarang lelaki. Empat, IK satu. Ada lagi? Atau cadangan nak ditutup? Saya ada satu cadangan. Okay, okay. Okay, cadangan. Saya buka balik. Kalau form tu nama dia, saya ingat balik. Saya lupa. Nombor tu. Okay, saya buka nama form tu. Okay, ada banyak form tu kat sini. Lelaki ke perempuan? Satu kot. Nur Farah Farhana, Syazim Syahmi, Damia Balkis. Kalau perempuan lah. Okay. Nur Aina Amira. Itulah saya ambil Muhammad Nabil tu. Yang kelas 2A3 tu. 2A3. 2A3 Muhammad Nabil. Muhammad Nabil ada sini? Ada tak? Muhammad Nabil? Ada cikgu. Okay, sekejap saya nak tengok awak lah. Muhammad Nabil. Okay, dah ada tiga nama. Perlu pencalonan lagi? Nak dicalonkan lagi? Atau nak tutup? Tutup cikgu. Tutup. Okay, kalau macam tu tadi awak dah nampak dah Izzati. Okay, orang yang calon Izzati ni tadi, kenapa awak pilih Izzati? Sebab dalam skipping aja kan, dalam skippers kan, dia paling rajin. Dia rajin. Dia rajin, rajin macam mana tu? Kerja sekolah saya, kan? Ya. Yeah. Tak tahu, oh. Tapi saya tahu dia rajin juga. Ada pecah rahsia dah kat sini. Dia nak buat. Dah pecah rahsia dah ni. Aduh. Ada orang tolong buat kerja sekolah orang lain. Maksudnya dia tengah praktis nak buat apa ni, minit mesyuarat kan. Okey, bagus. Tadi Izzati dah tengok dah, dia dah tunjuk sikit. Dia tunjukkan bahagian dahi dia lebih daripada bahagian muka dia. Okey, tadi awak dah tengok juga Afif. Okey, Afif. Untuk pengetahuan, Afif ialah tim yang bantu video kita. And video kita menang, antara yang bekerja kuat ialah Afif lah. Okay. Afif, tunjuk muka Ustaz Afif. Dia tunjuk sikit-sikit. Oh, ada unsur-unsur suspense. Dia duduk dekat taman rumah dia ni. Dia nak ambil udara yang segar. Okay, ini Afif bercermin mata. Tinggal dekat dengan Tesco. Senang nak beli kertas kalau kertas habis. Kalau nak buat printer habis pun senang Tesco dekat dengan rumah dia lah. Okey, itu ialah Afif. Cikgu. Afif. Ya. Cikgu boleh tak calon saya cikgu? Macam mana? Boleh tak saya tak mahu jadi? Tak. Kenal tak? Kenapa sebab, tak mahu jadi? Sebab takut bulan 3 saya pergi teknik. Awak nak pergi sekolah teknik. Okay, Afif dah melalui satu ujian untuk masuk ke sekolah teknik, kan? Tapi belum tentu dapat lagi kan? Kena ada apa ni, pengganti lah kalau tidak dapat. Okay, tak apa. Kalau katakanlah awak dipilih dan awak pergi sekolah teknik, maka naik lah akan jadi naik setiausaha, akan jadi setiausaha dan kita akan pilih naik setiausaha yang baru. Okay. Okey, seterusnya ialah yang ketiga, Muhammad Nabil. Form 2 ni menjadi tanda tanya ni, kenapa Encik Afizi pilih Muhammad Nabil, atas dasar apa? Boleh kita tengok dulu Nabil. Nabil, keluar Ustaz. Nabil? Form 2. Nabil hadir tak? Ada. Ini dia dah tunjuk dah. Ini dia Muhammad Nabil. Cik Afizi, inikah yang orang ni kah yang pilih? Cik Afizi pilih? Nani kah? Ya. Okey, kenapa Cik Afizi sebab saya nak juga orang baru yang
Okey, saya nak juga orang baru yang pegang jawatan selain yang yang lama-lamalah untuk depa ambil kelam, apa? Pengalaman. Laman yang akan datang nanti. Pengalaman yang akan datang untuk tahun depan kau. Okey, maksudnya kita nak latih daripada awal lah. Okey, ah yeah. Dengar daripada Nabi sendiri. Mana Nabi tadi? Nabi keluar balik. Nabi keluar balik. Nabi. Nabi keluar balik, Nabi. Nabi, saya nak tanya awak soalan ni. Nabi. Okey, Nabi, adakah okey, awak rasa awak boleh memikul tanggungjawab untuk jadi setiap usaha? InsyaAllah cikgu boleh. Nabi kau yang jawab ni? InsyaAllah cikgu. Okey, Nabi jawab kan? Okey, mungkin dia punya ya, screen ni dia tak work. Okey, bagus. Dia sanggup. Maksudnya Nabi sanggup memegang jawatan ini kalau dia dipilih satu yang positif. Okey, baik. Sekarang kita akan buat undian. Yang pertama, Nur Izzati binti Ismail 4 sin 1. Angkat tangan. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sekali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada lagi? Okey, kita tutup. 10 undian. Izzati mendapat 10 undian. Sekarang Afif Jazimin. Siapa pilih Afif Jazimin? Angkat tangan. 2, 4, 6, 7, 8. 2 sekali lagi. 2, 4, 6, 8, 9. 10, 11, 12, 12. Okay, lagi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 pencalonan. Okey, sekarang Muhammad Nabil. Pelajar tingkatan 2. Okey, pelajar tingkatan 2. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Betul kan 16? 17. 17. Oh, ada lagi. Sekejap, sikit-sikit lagi. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ya. 18 pencalonan. Bermakna Muhammad Nabil memegang jawatan setiausaha. Sebab tadi dia dapat 18 pencalonan. Congratulations. Okey, tahniah kepada Muhammad Nabil. Saya harap Muhammad Nabil akan banyak belajarlah ya untuk menjadi setiausaha. Sekarang ni senang je, dekat Google ada banyak unit-unit mesyuarat yang boleh dirujuk nanti. Tahniah Muhammad Nabil 2A3. Okey, kita ke seterusnya, pencadunan penolong setiausaha, orang yang akan backup Nabil tadi. Cikgu Aziz, untuk bilangan yang kedua tertinggi tu kita hadang sebagai next setiausaha boleh tak? Okey, boleh. Ada siapa yang setuju tak? Cikgu Sainla cadangkan yang dapat yang kedua kan? Sorry. Yang kedua tadi
Oh, dah hilang lah tadi saya. Saya yang kedua siapa tadi? Yang kedua Afif. Okey, adakah ahli-ahli setuju cadangan Cikgu Suhaila Afif akan memegang jawatan naib setiausaha? Ya. Ada setuju tak? Saya setuju. Setuju. Okey, ada yang setuju, ada yang setuju, kita terima Muhammad. Setuju. Muhammad Afif, ya. Muhammad Afif sebagai penolong setiausaha. Tahniah Muhammad Afif atas pencalonan atas cadangan Cikgu Suhaila dan dipersetujui oleh ahli-ahli yang lain. Okey, seterusnya jawatan bendahari. Nak pegang saya nak Ifan ni saya. Cikgu, Ifan. Saya nak Ifan. Sat-sat, ha? Okey, Irfan Hanif, nama dia tak ada sini kan? Tapi ada yo, dia ada dalam ni. Dia ada dalam ni? Ada. Acu kan? Irfan Acu kan? Haa, Acu. Nampak nama Irfan dia. Irfan ni tak wujud dah. Ada yang Cikgu Aks tu yo, Cikgu Aks. Tadi saya nampak nama dia tadi. Cepat dia angkat tangan tadi. Okey, Irfan Hanif tunjuk muka. Haa, tunjuk muka pun saya tak pakai baju pun. Dah lah seluar pun tak pakai pun. Maksud tu tunjuk muka ke tunjuk badan? Haa, tunjuk muka. Tak nak pun rambut dah macam menyapu lah. Haa, tunjuk sikit. Haa, bukan alasan. Ini macam orang agong eh. Haa, okey. Okey. Ini duduk-duduk di rumah lah. Okey. Yang ni ialah Irfan Hanif. Irfan Hanif pun macam yang lain juga lah. Dia jadi antara pelompat tali yang pergi ke Kuala Lumpur 2 tahun lepas dan mereka mendapat tempat jugalah di peringkat kebangsaan. Jadi setuju lah Irfan Hanif untuk dicalonkan? Setuju. Setuju. Saya akan setuju. Saya tulis nama dia kat sini. Irfan Hanif. Dia pandai mengurus babak wang tu. Okey. Irfan ni part apa sekarang? Part Sains 2. Part Sains 2. Okey. Ada nama lain? Untuk yang ketik duit untuk pelajar perempuan selalu siapa? Husna. Cikgu Alif Ikuan, Alif Ikuan. Alif Ikuan jadi pengerusi lah. Husna, Alif tinggi Alif Ikuan. Husna, mana Husna? Ah, oh, ada nombor 5. Nurul Husna binti Abu Bakar kah? Cikgu Suhaila? Ya. Husna ada tak? Ada tak? Husna, mana Husna? Husna yang Husna yang kutip duit yang selalu tu. Maksudnya dia yang dapat pengalaman kutip duit. Kacu. Ah, Kak Su. Ah, Kak Su buka sampah Kak Su. Ya. Boleh bagi Izzat ke? Izzat ada dalam ni tak? Tak ada, tapi dia saya beritahu dia. Dia kena hadir dalam syarat ni. Dia kena hadir. Okey. Ada lagi pencalonan lain? Tadi Nurul kan? Nurul Husna. Part Sains 2. Okey, kalau ikut pendapat awak tadi, awak kata dia biasa kutip duit. Maksudnya dia sudah ada pengalaman kutip duit club lah. Jadi kita letak nama dia Nurul Husna binti Ubaqah. Itu bukan Irfan Hanif. Hanif. Oh sorry. Itu kumpulan juga. Sorry. I think error. Okay, ada lagi nak dicalon atau nak ditutup? Ataupun yang tertinggi jadi bendahari, yang kedua tertinggi jadi penolong bendahari. Sebab kalau ikut ni, Irfan Hanif pun dia ada pengalaman mengutip duit. Dan duit dia kutip tu duit dia tak hilang.
Tetap punya tu. Sama juga dengan Irfan Hanif lah. Sama juga dengan Nurul Husna. Mereka berdua-dua cekap. Okay, dua-dua cekap dalam mengutip, menjaga wang kita lah. Jadi kita buat undian Irfan Hanif dulu. Okay, siapa setuju Irfan Hanif? Angkat tangan. 2, 4, 6. Tolong kira untuk saya. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13. Ada lagi? 13. Ada lagi? Tak ada kan? Okey. Jadi kita tutup undian sebanyak 13 untuk Irfan Hanif. 15. Tak ada ha? Okey, 15. Cikgu Sina beritahu saya kalau ada perubahan angka. Okey, Irfan Hanif 15. Sekarang untuk Nurul Husna. Okey, angkat tangan sekarang ni. Saya tutup balik. Okey, sekarang angkat tangan untuk Nurul Husna. Cuba saya kira lah. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Betul ke 18? Ya, 18. Betul lah. Okey, disahkan bahawa Husna mendapat undian sebanyak 18. Okey, dengan itu diisytiharkan bahawa bendahari kita ialah Nurul Husna binti Abu Bakar. Okey. Adakah anda setuju untuk Irfan Hanif yang mendapat 15 undi sikit je kurang dia menjadi penolong bendahari? Setuju, setuju. Tak setuju. Dia JK kot. JK Form 4. Saya tanya dulu yang sebab nama dia naik kat sini dulu. So saya nak tanya dulu, setuju tak Irfan Hanif jadi penolong bendahari? Setuju. Okey, ada suara kata setuju, maka Irfan Hanif secara automatik menjadi penolong bendahari. Tahniah. Sekarang dah habislah untuk jawatan induk. Sekarang jawatan kuasa. Maksudnya kita ada sepatutnya kalau ikut secara biasanya di sekolah kita ada dua orang untuk setiap tingkatan. Saya nak tanya pendapat yang lain, nak dua orang atau kita nak tambah lagi supaya banyak tenaga kerja dan markah pun boleh dapat banyak orang lah. Banyak orang boleh merasa markah sebagai AJK untuk PAJSK. Dua orang nak ikut yang seperti biasa atau kita nak tambah? Cikgu Suhaila macam mana? Kalau dua lelaki, dua perempuan? Boleh. Sebab tak ramai. Tak ada masalah. Ramai, dua lelaki, dua perempuan. Okey, saya rasa pandangan yang bagus, yang baik sebab kita tak ada tentang lima, kita tak ada form supplement pun tak ada lagi kan? Oleh itu, kita cover yang level kelas yang lain. Yeah? Yang mana? Ada tu kita pilih tu lah Cikgu Aziz bagi tak ramai form 3 kan. Luqman dengan siapa tu? Okay. So kita tengok kita lima tak ada lah Cikgu Suhaila kan? Kita benar kita lima tak ada lah. Tak ada. Okay, so kita empat. Kita empat, kita nak pilih siapa? Tadi undian tadi Puteri dengan Izzati. Ha, kalau pilih dua-dua saja untuk perempuan tu, kita ada calon lain. Okay, kita ambil setuju tak orang lain? Ini. Puteri, satu Puteri Izzati. Izzati lah. Okey, saya rubah nama Puteri dulu. Puteri dan seorang lagi, saya nak ambil nama di sini. Maksudnya ambil ada. Tak ada orang undi tadi. Puteri Izzati tadi lah kan? Izzati ni kan? Okey, Izzati.
perempuan dah. Dua lelaki lagi siapa? Dua lelaki ada cadangan tak? Aku rasa tunjuk sat nama budak lelaki. Okey, boleh. Okay, malam ini yang tak ada dalam senarai tu siapa lagi yang? Yang ada ialah Ifwat, yang ada di sini Amir Syafiq. Okey. Kita ada Ifwat. Ah. Dan kita ada Amir Syafiq. Okay. Lelaki. Ada lelaki yang hadir tapi tak ada nama dekat sini. Ah, okey. Boleh bagi nama tak? Saya type terus kat sini. Ada tak nama yang hadir tapi tak ada nama? Tak ada. Tak ada sebut saya dah. Syarizan siapa? Syarizan? Syarizan orang yang akhir bagi nama tadi. Oh. Kita minta. Okey, punya baru masuk ni siapa ni? Okey, Cik Usaila tanya tentang siapa tadi? Syarizan. Syarizan kan? Okey, Syarizan tolong nak tengok awak sat, Syarizan. Mana Syarizan? Syarizan mana? Syarizan, saya panggil untuk kali yang terakhir, Syarizan. Okey, Syarizan tak keluar. Ha? Syarizan ada? Ayah Ila, ayah dia. Ayah dia cikgu. Syarizan tu ayah dia. Nama dia. Nama dia. Nama dia apa? Okey, pergi balik sini. Dari Ila. Ifwat. Nama dia Muhammad Ifwat. Nombor sebelah. Oh, Ifwat. Ifwat ni dah nombor sebelah. Tu ayah dia. Ni ayah dia. Syarizan tu ayah dia. Okey, jadi kita tak nanti ayah dia lah. Dia lah. Ifat kira apa? Satgi dua-dua pegang jawatan. Ifat pun pegang jawatan, ayah dia pun pegang. Jadi kroni. Okey, Ifat ada Ifat? Ifat? Mana Ifat? Ifat Lena dah ke? Ifat? Pengakap, dia masuk pengakap tahun lepas pertandingan. Ifat dengan Amir Syafiq lah kan, dua orang dia kan yang ada sekarang kan. Ya betul. Yang ada Ifat dengan Amir Syafiq lah yang tak dilantik lah. Yang lain semua dah ada jawatan dah. So setuju semua kita ambil Ifat. Setuju lah sebab orang lain tak calon. Tak ada orang lain dah kan. So kita ambil. Ya. Okay. Dan seorang lagi Amir Syafiq. Amir Syafiq ada kat sini? Amir Syafiq, kita tengok Amir Syafiq sekejap lagi. Amir Syafiq ada tak? Amir Syafiq. Amir nama naik. Ada cikgu. Ada, okey tengok sat muka Amir Syafiq. Dia sampai tu. Okey. Tengok suara pun jadilah. Tak apa. Tak lagi kita tunjuk muka dia, saya ada gambar dia. Okey, jadi dengan resminya empat orang ni ialah AJK bagi tingkatan empat. Okey, seterusnya tingkatan tiga. Tingkatan tiga, kita memang ada dua orang saja kan? Ya. Okey, Cikgu Saila, nama apa Cikgu Saila? Lukman Hakim. Lukman Hakim. Nur Hakim macam ni eh. Bang Viji, jangan je nama Bang Viji. Tak, abang panggil Lukman je. Lukman Hakim kot. Terlukut. Okey, Lukman Nur Hakim. Tingkatan tiga apa? Ashraf. Ingat ya? Ashraf. Okey tak apa. Seorang lagi Ashraf kan? Ashraf yang buat flick-flick tu kan? Ya. Ashraf. Okey nanti kita contact dia kemudian lah. Okey, perempuan ada tak? Tingkatan tiga. Tak ada kan? Okey, kita dua orang dulu.
Sekarang tingkatan 2. Tingkatan 2 ni ada banyak orang ni. Tingkatan 2. Siapa kita nak pilih? Ada ada 2A1, 2A2. Ada apa? Ada perempuan ada tak adik-adik? Okey, pelajar saya nak tengok berapa orang kerja form 2 yang ada dalam syarat ni. Tolong buka sat. Ni tadi ni Ahmad Imran ni daripada tadi ni dia muncul daripada awal sangat setia. Okey. Ahmad Imran. Ada calon, ada cadangan. Yang ni. Adib, Adib, okey bagus Adib. Ada ada Sanjeev Kumar. Ada Vina. Okey. Dania, oh ramai ni. Dania, Damia. Farah, Farhana. Lagi-lagi. Ni siapa ni? Adib Haris, Adib Haris. Okey. Dah tengok dah. Okey. Dah tengok dah wajah-wajah ni. Semua wajah-wajah orang hebat ni. Nampaknya mantap ni. Ni yang baru ni. Siapa ni ni? Yang ni siapa ni? Muaz. Muaz tadi. Adib. Okey ni Adib. Okey. Dah tengok dah. Okey awak lebih kenal kawan awak. Jadi macam mana cikgu saya dah? Itu yang ada tadi yang tunjuk muka tadi. Okey sekali lagi yang tunjuk muka nombor berapa? 2A1 ada tak? Damia tadi kan? Damia kan? Okey Damia. Damia tadi, okey saya tukar warna, saya tukar warna. Damia ada tadi. 2A1 ada lagi? Saya cikgu. Nama? Farah Farhana. Okey bagus, Farah Farhana ada 2A1. Ada lagi 2A1? Okey 2A2. Siapa 2A2 yang ada tadi? Tak ada. Ada tak 2A2? Imran ke? Imran kelas apa? Ahmad Imran? Ada nama Ahmad Imran kat sini? Saya tak ada pun cikgu, saya tak ada pun. Nama awak tak ada? Okey, saya tak masukkan nama awak. Ahmad Imran eh? Ya. Dua apa? 2A1. 2A1. Okey, Ahmad Imran ada. 2A1. Cikgu. Imran. Yang mana? Tu. Nama ayah awak ke apa? Bukan nama saya, nama saya. Bukan Ahmad Imran. Imran. Okey. Kejapan. Okey. Tu betul. Okey, ada ada lagi 2A2 ada. 2A3? 2A3? Saya. Nama apa? Muaz. Muaz. Muaz Admi. Okey. Muaz. Okey. 2A3 ada lagi orang lain? Adib, Adib. Muaz ada kawan lain tak? Adib ada? Tak betul-betul. Adib ada tadi. Saya nampak Adib. Sanjeev. Sanjeev. Sanjeev, nama ada dekat sini? Tak ada kan? Tak ada. Okey. Tak ada. Sekarang ejen nama? S A N N J H J H. Yes. E E V. E E E V V V. V. Sanjeev. Okey, Sanjeev dulu dua apa? 2A3. 2A3. Sanjeev 2A3. Okey. 2A3 lagi Afiro ada? Muhammad Nabil je. Muhammad Nabil. Muhammad Nabil ada. Okey Muhammad Nabil. Ada. 2A3. Afiro tak ada ah. Okey 2A4. Siapa yang ada di 2A4 malam ni? Ya cikgu. Nama? Muhammad Syahid cikgu. Muhammad Syahid. Okey bagus Muhammad Syahid. Muhammad Syahid ada. Lagi? Muhammad Syahid kawan lain ada tak? 2A4. Ada tak?
Tengku Is ada, saya nampak nama dia tadi kan? Tengku Is. Ada tak Tengku Is? Tengku Is? Tak ada. Okey, Muhammad Haris. Mana Muhammad Haris? Tolong-tolong menjawab, Ustaz. Muhammad Haris. Muhammad Syakir kot ni. Muhammad Syakir. Ada tak Syakir? Tak ada. Syazani Izzat ada tak? Dia ada. Izzat Syazani ada? Syazani? Tak tahu, dia tak buka mic. Dia buka tapi dia ada lah. Ada. Okey. Zakwan ada, Zakwan? Tak ada. Okey, 2A5. Muhammad Irfan Dani. Ni orang kita ni. Dia aktif dari tahun lepas ni. Mungkin dia tak dapat maklumat kot. Muhammad Irfan Dani. Okey, Vina ada tadi kan? Vina Musin ada? Ada kan? Okey. Aina Amira ada? Ada. Ada juga. Okey, sekarang nampaknya macam kereta dua ni ramai orang yang ada malam ni. Ramai. So macam mana Cikgu Suhaila nak pilih macam mana? Cik Fizi nak pilih macam mana? Atau kita lantik macam ni, saya nampak 2A1 ada 2 orang, kita pilih seorang. 2A3 kita pilih seorang, 2A4 kita pilih seorang, 2A5 kita pilih seorang. Jadi 4. Cikgu Sela? Cikgu Sela? Cikgu Sela? Cikgu Sela terleft ke cikgu? Dalam masa dia kata kalau bateri info dia habis, dia akan terleft. Oh, macam tu lah. Okey, apa cadangan awak yang lain? Setuju cikgu, setuju. Ha? Setuju. Setuju lah, kita setuju kan? Okey, jadi awak bincang 2A1, siapa nak jadi wakil awak? Yang ada ni Farah Farhana, Damia, 2A1, Ahmad Imran. Antara 3 orang yang ada ni, siapa nak wakil untuk 2A1? Farah Farhana cikgu. Farah Farhana? Ya, menang. Setuju ke Ahmad Imran? Siapa? Nak pilih Nur Farhana. Okey lah. Nama Amir tak ada ibu. Ha? Nama Amir tak ada. Amir cerita apa? 2A4. 2A4. Okey. Amir ada di sini ke? Ada. Muhammad Amir lah. Enam kah? Okay, Muhammad Amir 2A4 ada. Okey, tak apa, nanti kita tengok macam mana. Okey, baik. Tadi setuju ke Nur Farhana 2A1 ni kita nanti? Okey, kalau setuju, saya letak nama dia yang pertama. Okey, seterusnya kita ambil kelas yang satu lagi. 2A2, tak ada orang yang ada lah 2A2. Ada. Fikran tu ada cikgu. Tapi ya? Dia, Muhammad Fikran tu ada. Muhammad Fikran? Dia pergi mana? Ada dalam ni. Tapi dia tak. Okey, Muhammad Fikran, awak setuju ke? Muhammad Fikran? Setuju. Muhammad Fikran kan yang jawab ni? Setuju. Okey, setuju ambil Muhammad Fikran. 2A2. Okey, seterusnya 2A3 ada ramai ni. Yang mana seorang ni? Adik. Ada dua nama, Adib atau Sanjif. Sanjif tu dia baru. Dia apa? Dia berkomitmen.
Betul ke? Awak kenal dia ke? Of course. Okey, yang seorang ni Adib. Mana Adib? Adib. Adib. Mana Cikgu. Adib? Cikgu. Ah, keluar Ustaz Adib. Ah, ini Adib. Ah, ini Adib. Okey. Ah, antara Sanjeev dengan Adib ni macam mana? Nak buat undi ke? Nak ambil dua-dua lah. Cikgu. Tak boleh cikgu. Macam mana? Nak mencelah kejap boleh. Apa? Okey, apa dia? Betul saya Nadir. Saya akan left meet. Nama awak apa? Nama awak apa? Akhil Zafran. Oh, okey. Tak apalah kalau macam tu. Jadi saya ambil. Sama. Saya ambil dua lah. Cikgu. Ya. Nama saya tak ada lah. Nama awak tak ada pula. Nama awak apa? Syuhada. Syuhada. Saya dah kena tahu apa? Dua. Tak nak? Dua empat. Tak. Syuhada. Dua empat. Oh, hadir lah tapi tak ada lah. Nanti kedatangan pula nanti. Tak ada markah pula kedatangan. Dua empat. Okay, syuhada. Okey, tadi kita dah ambil dah Adib dengan Sanjeev 2A3. Ha, 2A4. Ini syuhada pun ada ni. Okey, yang ada syuhada. Syakir ada, Haris ada, Tengku Is ada dengan Muhammad Amir. Saya ambil dua lah ni lah. Jadi maksudnya sekarang ni di kalangan pelajar tingkatan 2 ni macam ramai orang tau. Maksudnya melebihi daripada kelas-kelas lain. Maksudnya percubaan. Kita akan pilih betul-betul 4 orang daripada nama yang kita senaraikan sini. Siapa yang dapat performance dengan bagus, komitmen dia bagus, kita akan dia akan dapat markah untuk jawatan kuasa. Kan ada 2, 4, 6. Okey. A5. Naraina Amira, cikgu. Aina Namir Amira. Aha. Lagi? Rino Ida. Okay, kita ambil dua lah. Lepas kita tengok siapa yang dapat beri komitmen yang tinggi, dia dapat markah yang tinggi Bina, baru Bina. Okay. Rina dengan Nur Aina ni lah. Okey, maksudnya kita ada 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, daripada 8 orang ini kita akan pilih 4 lepas ini. Kita tengok siapa yang lebih committed lah. Okey, jadi tahniah atas pemilihan ini. Okey, seterusnya. Tingkatan 1, kita tak dapat senarai nama lagi. Kita akan buat undian secara berasingan. Okey, baik. Kita nak cuba habis cepat. Agenda mesyuarat yang keempat ialah rancangan aktiviti tahunan. Latihan berterusan menyertai pertandingan, hadir aktiviti rasmi mengikut tarikh pihak sekolah. Latihan berterusan ini bermaksud latih di rumah sebab ini masa PKPB kan. Jadi semua berlatih di rumah ataupun pergi ke pusat rekreasi sendiri bersama keluarga dengan pematuhan SOP. Masa ikut kesesuaian masing-masing. Menyertai pertandingan sangat hampir dengan kita. Kita galakkan anda semua masuk pertandingan. Ya, Cik Afizi akan membantu kita daripada aspek untuk tunjuk cara jenis-jenis pertandingan yang mana betul, yang mana bagus, yang mana boleh dapat markah tinggi. Kita nak tahu tentang skema permakahan dan sebagainya lah. Jadi kita akan masuk pertandingan yang akan ditawarkan di peringkat kebangsaan. Seterusnya, tarikh perjumpaan kita dalam satu tahun ini, setakat inilah sampai bulan Julai, ada 5 pertemuan. 5 pertemuan ini akan dibuat secara online. Ya? Okey, seterusnya, agenda mesyuarat kelima, hal-hal lain. Okay, hal-hal lain. Ada siapa-siapa nak
buat usul apa-apa ke, nak bagi pendapat tentang persatuan lompat tali kita? No. Saya gaduh je kau. Okay, no. Ada siapa-siapa nak bagi pendapat apa-apa, boleh bagi dalam ruang hal-hal lain. Abang Viti, macam kalau ada budak-budak yang tak tahu nak beli tali apa nak guna, tali apa tu, macam mana nak tahu? Okay, perbincangan dalam grup lah. Okay, sebarang pertanyaan, apa saja, terutama ahli-ahli baru, kalau awak ada apa-apa pertanyaan, kemuskilan, nak pendapat, tanya saja ahli-ahli senior, mereka akan cuba bantu anda. Sebab anda adalah pelapis SMK Air Merah pada masa akan datang. Yeah. Jadi awak boleh tanya apa-apa persoalan dalam grup. Yeah. Ada apa-apa lagi, Nafa? Lepas tu tim ni apa? Okay. Mungkin lepas ni kita cuba fikirkan untuk junior ni. Junior dia tak boleh lah orang kata terus advance. Dia kena mula dengan A dulu, baru naik B, C dan D. Jadi nanti kita akan fikirkan apakah kemahiran-kemahiran asas yang kita akan train pelajar ini. Pelajar akan cuba lihat demo yang kita buat melalui video-video daripada senior, ataupun kita bagi link-link tertentu yang yang ditunjuk cara oleh orang-orang lain yang mungkin tahap tinggi. Dan kita akan minta pelajar-pelajar junior ini cuba latih buat, kita bagi masa, dan kemudian mereka akan hantar video kepada kita lah untuk kita buat penilaian. Maksudnya untuk junior nanti kita akan buat pertandingan dalam kalangan junior, tapi skill-skill asas. Skill-skill asas lah. Apa pendapat Cik Afizi, apa pendapat Nafa? Okay, boleh? Saya nak tanya Cikgu Aziz lah. Skill okay. Asas tu macam basic, 7 basic step ke dia untuk freestyle punya tu? Step ke? Kita apa, Nafa nak kata apa? 7 step ke? 7 step dulu. Okay, nanti kita akan bermesyuarat, kita akan fikirkan apa skill yang kita perlu bagi dekat junior. Ya, nanti. Okay, kalau cintalah saya suggest lah untuk budak baru, kita akan buat 7 basic step dulu. Bagi dia pemahir lah tu, baru kita up ke apa, freestyle semua tu lah. Nanti freestyle saya ada, okay, saya suggest lah nanti Naufal akan tolong saya lah kot untuk freestyle. Sebab saya pun kurang sikit freestyle, sebab saya fokus ke apa, berirama. Okay. Maksudnya sekarang ni kita ada dua orang jurulatih hebat lah. Seorang akan fokus kepada freestyle, seorang kepada yang berirama tu lah, yang berirama tu. Jadi saya boleh lah bagi sikit-sikit untuk freestyle. Tapi kebanyakan Naufal lah, Naufal dia agree sikit saya pada saya. Okay, boleh. Alhamdulillah kita ada pakar kat sini yang akan membantu adik-adik kita junior berlapis pada masa akan datang. Okay, baik, kita teruskan kepada agenda kita seterusnya. Ada lagi apa-apa nak beritahu, hal-hal lain? Okay, kalau pasal untuk, okay, kita kan bulan ni tak cukup kewangan. Seperti, inilah saya suggest lah untuk setiap, inilah kalau kita buat tabung untuk mutip, boleh tak juga Aziz? Okay, suka satu cadangan. Untuk suka hati untuk mereka lah, menderma berapa pun tak apa lah. Untuk at least untuk duit mereka nak pakai makan mereka ke apa-apa, kita guna duit dalam tabung tu saja. Okey, satu cadangan yang baik. Saya akan maksudnya panjangkan persoalan ni kepada pihak pentadbir. Adakah kita dibenarkan untuk kutip? Sebab dia ini normal baru kan, kita tak jumpa pun, kenyataannya online perjumpaan pelatih di rumah. Adakah kita dibenarkan untuk kutip? Kalau dibenarkan, kita akan buat kutipan itu. Ada pendapat lain, cadangan lain? Saya nak jawab tadi soalan Naufal yang pasal tali tadi tu kan. Betul tak Naufal? Betul. Tali untuk budak-budak baru lah. Kalau at least tu nak beli untuk buat 7 basic stroke, guna tali single yang pedal apa, yang warna-warni tu long apa? Long beaded, yang beaded. Kalau untuk buat freestyle, saya ambil tali je.
Okey, alhamdulillah saya nampak ada 29 orang masih kekal dalam mesyuarat ini. Ada tak budak-budak baru tu? Ada. Ada daripada di sini. Jadi ada adik. Okey, yang ini tali freestyle. Kalau siapa yang nak boleh nanti tulis dalam group siapa yang nak, tapi harga dia mahal sikit lah, RM120 kot tak silap saya sekali yang full stage. RM120 tu memang hampa dengar macam mahal, tapi hampa tak tahu dia punya freestyle tu memang berbaloi. Tali ni memang berbaloi kalau hampa beli lah. Contoh kalau hampa nak beli, kalau yang mana ni kumpul dari ni tak apa, kita start daripada tali bidet dulu tak apa boleh. Sebab tali memang mahal sikit lah, kami tak paksa beli tali. Kalau tali untuk speed punya, tali wire 30 lebih kot, 36 lebih kurang macam tu lah. Nanti Abang Fizi akan minta. Tapi budak-budak kita tak galakkan lagi ya guna wire kan, takut nanti ada kecederaan apa luka. Ya, ya. Dia akan kena pakai long bidet. Alung tunjuk set long bidet Alung. Iya. Budak baru. Laju lah, laju. Laju. Laju lah. Mana lu? Aduh. Ini long bidet. Siapa yang guna untuk free, apa? Seven meter step bolehlah pakai hat ni. Okay, faham lah budak-budak baru. Tengok tali, jangan tengok orang. Ha. Nanti saya akan ambil senarai harga tali, saya akan post dekat Cikgu Aziz lah. Cikgu Aziz, siapa yang nak order nanti bagi tahu Cikgu Aziz. Cikgu Aziz beritahu saya, saya akan bagi tahu. Ataupun Cikgu Aziz beritahu dekat Cikgu Suhailah, Cikgu Puan Syakirah. Cik FZ, saya cadangkan Cik FZ letak dia punya list tali, jenis-jenis tali dan harga dia. Kalau pelajar tu nak order, kita akan buat satu list. Depa akan PM saya sendirilah. Kalau okay, depa nak order tali yang depa nak tu. Okey, boleh. Okey. Tapi untuk freestyle yang akan datang ni, freestyle dengan pair freestyle, diwajibkan gunakan tali ni. Nak sebut pun saya takut. Tali magic. Apa abang Fizi punya ada? Kena beli baru. Okey. Memanglah tali tu mahal, tapi kadang-kadang ada pelajar memang dia ada duit simpanan. Kalau nak beli, boleh belilah, digalakkan lah. Kalau tak beli, kita boleh mula dengan tali bidet yang murah tu lah. Long bidet. Okey. Itu je saya punya ucapan. Okey, baik. Ada pelajar-pelajar lain nak bercakap tentang agenda hal-hal lain? No. Okey, kalau tak ada. Hari tu kita pernah jumpa kan dekat Tesco yang budak-budak baru. Yang hari tu sebelum PKP yang 2.0 ni. Kan? Pernah buat kat Tesco kan? Ya, cikgu. Belum. Belum. Apa daftarkan sample basic step semua tu. At least practice satu dulu. Nanti ni tak. Tak tahu boleh refer balik dalam group. Nanti Alu handle untuk pengurusi apa Alif dan Alif untuk handle untuk sample basic step. Tak, cikgu, cikgu Aziz. Ya. Video ni cikgu Sif, cikgu record kan? Saya record perbincangan kita ni, saya record dan nanti saya akan masukkan nanti saya akan masukkan dalam YouTube supaya YouTube. Semua pelajar boleh tengok balik. Kalau saya nak share kena download sebab dia ambil masa yang panjang. Kita start tadi pukul 9:30 kan pukul 11. Jadi kalau nak download apa memang panjang. Jadi saya masuk ke dalam YouTube, semua orang boleh buka dan dengar semula. Okey, nanti saya bagi link YouTube nanti. Okey, kalau tak ada saya sambung lagi. Apa yang awak nampak? Alif Nafal ke ni? Ke Encik Afizi? Ya saya. Orang ni, orang yang tengah lompat ni. Ha? Ni Alif Nafal ke Encik Afizi? Kalau putih ni Encik Afizi. Kalau hitam Nafal lah. Okey, ini satu contoh fizikal pelompat tali lah. Gagah, kuat, kita nampak daripada expression muka dia tu.
wajah yang bersemangat, ya, bersemangat untuk lompat, ya. Satu sukan yang menyihatkan badan kita. Dan sekarang ini lompat tali sedang berkembang di peringkat sekolah, ya. Jadi kita nak tahu jumlah atlet mengikut negeri, ya. Macam mana, berapa sebenarnya atlet pelajar di sekolah yang boleh lompat tali? Wilayah Putrajaya ada 50 atlet yang biasa masuk pertandingan dan sebagainya. Jumlah ni besar ke sikit? Besar. Sebenarnya ini paling sikit di Malaysia. 50 orang atlet. Pulau Pinang luar up negara. Sikit. 55 orang atlet daripada Pulau Pinang. Selangor up lagi 60 orang. Perak, negeri yang bersebelahan dengan kita, 70 orang. Adakah Kedah the next? InsyaAllah. Okay. Negeri mana agak awak yang boleh potong negeri Perak dari segi jumlah atlet? Kelantan. Pahang. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. 70 orang. Walaupun 70 orang, tetapi kita dapati bahawa dalam pertandingan-pertandingan mereka ni menang banyak. Labuan 100 orang, Melaka 130 orang, Sabah 140 orang, Sarawak 140 orang, Negeri Sembilan 158, Perlis 170. Mana Kedah? Kedah akan datang. Kelantan 330 orang, Terengganu 330 orang, Kedah 580 atlet sekolah menengah dan sekolah rendah di seluruh daerah, seluruh negeri Kedah ada 580 orang. Di bawah, di belakang tempat pertama, Johor 700 orang. Wow. Okey, jadi jumlah kita, jumlah atlet banyak, tapi adakah berkualiti? Kita menang dari segi jumlah, tapi adakah kita akan mencipta kemenangan dalam pertandingan? Apa pendapat awak? Kita kena upgradekan lah, ya, sebab kita ada banyak dan kita dapati bahawa persaingan di peringkat Kedah hebatlah. Untuk menang wakil Kedah, anda kena perlu bersaing dengan bersungguh-sungguh. Apa sahaja, tidak lain dan tidak bukan, kita kena bersatu. Ya, tolong menolong, bantu membantu. Senior bantu junior. Adik, abang bantu adik. Adik ada ada masa tertentu pula, tolong abang. Jadi kita kena seia sekata. Lari pun orang kata berlari dalam keadaan sederap untuk cipta kejayaan. Kita bukan bergerak seorang-seorang, solo-solo, tapi kita bergerak dalam satu tim. Berlaku dalam tim, pengalaman kita ada tim yang kuat tetapi musnah. Ada tim yang kuat tapi berpecah, merajuk, kecil hati, marah, perlu dalam jangka masa sementara sahaja. Dia tak boleh berpanjangan sampai merobohkan satu, orang kata, ikatan yang kukuh, yang kuat, yang kalaulah kumpulan itu teguh, boleh mencipta banyak kejayaan, tetapi kerana tak bersatu hati, cepat mengalah, koyak, rapuh, maka kita tak boleh cipta kejayaan. Jadi kita kena bersatu teguh, ya. Kalau bercerai, pasti roboh. Semoga kejayaan masa lalu tercipta lagi. Kita menang, kita biasa sampai dah kebangsaan dan kita dah menang pun. Dan kita dah menang pun tempat yang pertama di peringkat negara, di peringkat nasional, di peringkat Malaysia, kita dah biasa duduk di tempat yang pertama kategori perempuan. Pertama kali masuk peringkat kebangsaan dan mereka terus mencipta nama di peringkat yang tinggi ini. Dan kita harap tim ini menjadi contoh yang terbaik untuk kita semualah. Ya, saya harap tim perempuan boleh mencipta nama lagi. Ya.
Dan kita nak tim lelaki juga hebat, ya. Tempat ketiga bagi lelaki sudah cukup membanggakan. Tahun dua tahun yang lepas tu, tempat ketiga cukup membanggakan negeri Kedah dan juga sekolah khasnya lah. Sebab kita tak pernah, kumpulan lelaki tak pernah pun ada di tempat yang ketiga dalam pertandingan kebangsaan, dan kita sudah capai tahap ini. Jadi tahniah kepada tim lompat tali lelaki. Ha, ini siapa ni? Amir, Amir Syafiq. Ha, dia tak mahu tunjuk muka, tapi saya tunjuk muka dia lah. Dia yang jadi wakil untuk ambil hadiah pada hari itu. Semoga kejayaan ini dapat kita ulangi pada masa akan datang. Untuk pengetahuan awak semua, pertandingan secara video akan datang tak lama lagi. Tapi kalau COVID-19 ini selesai, akan diadakan sekali lagi seperti tahun-tahun yang dahulu peringkat kebangsaan di Kuala Lumpur. Tapi itu ialah pertandingan lompat tali macam biasalah, berirama itu. Jadi yang tempat ketiga ni kita naklah kalau boleh tempat yang pertama. Dan perempuan akan kekalkan kedudukan Johan Kebangsaan. Ni siapa ni tak berkenal ya. Sebab kurus sikit. Jadi semoga okay, semoga kejayaan, kehebatan kita dapat diserlahkan lagi pada masa akan datang. Kita satu tim, ini semua yang pergi ke Kuala Lumpur, semua main peranan masing-masing. Reserve mainkan peranan, bahagian video mainkan peranan, semua cikgu mainkan peranan, sekolah rendah pun backup kita, jurulatih yang dah sangat letih melatih untuk kita menang di beberapa pertandingan. Sebelum ini kita harap kejayaan ini terus dijulang dan terus kita dapat tingkatkan lagi lah, sebab lompat tali Malaysia bercita-cita untuk menghantar atlet-atlet ni yang banyak ni ke peringkat Asia. Ke peringkat Asia. Baru-baru ni pengerusi lompat tali Malaysia telah pun bermesyuarat, dan insyaAllah Malaysia satu hari nanti akan dipilih juga sebagai tuan rumah untuk peringkat Asia ataupun peringkat dunia. Masa tu kita mahu di gelanggang itu ada bekas pelajar SMK Air Merah. Kita tak tahu bila, mungkin awak dah lepas sekolah ataupun awak masih bersekolah tapi awak berpotensi. Awak hebat, awak menang dan kita nampak kebolehan awak. Jadi kita haraplah RM1,000 itu jadi milik kita lagi. RM500 untuk tempat ketiga. Kita mahu dua-dua RM1,000. Kita bawa balik dengan RM2,000. Nah, kita harap kejayaan lalu tercipta lagi. Okay, dah tamat dah. Pukul 11.10 dah lewat. Dan kita tengok sekali lagi siapa yang masih kekal. Oh, masih lagi kekal 28 orang pelajar. Sebab Cikgu Suhaila tadi bateri, ada lagi seorang dua. Tapi kebanyakan yang menghadiri mesyuarat ini kekal di sini sampai pukul 11, hampir 11.15 dah. Alhamdulillah, ini satu petanda, petunjuk bahawa anda betul-betul fokus dan anda betul-betul committed untuk majukan diri dalam bidang lompat tali ini. Ada apa-apa lagi sebelum kita tutup? Mesyuarat. Okay, good luck untuk semua. Good luck untuk Alung yang akan ambil SPM. Pelajar-pelajar lain tingkatan 4, tingkatan 3 yang masih kekal di rumah, masa yang sesuai untuk awak pulun lah. Kita harap Cik FVZ kita sentiasa masuk dalam grup untuk memberi tunjuk ajar. Saya pun dapat lihat Cik FVZ ada banyak bagi link-link tertentu untuk kita tengok kan, dan kita harap kita terus dapat bimbingan daripada Encik Hafizi.
Okey. Okey, dengan ini tahniahlah sebelum saya tutup mesyuarat kita, saya nak ucapkan tahniah kepada AJK yang baru dilantik, wakil-wakil kelas dan ahli-ahli, walaupun awak tak dilantik tahun ini, mungkin tahun depan ataupun nanti kita wujudkan lagi jawatan-jawatan tertentu yang membolehkan anda dapat markah yang agak baik untuk PAJ, SK and all semua. Ya, jadi saya sudahi dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat malam. Berjumpa lagi, dan awak boleh rujuk rakaman pensyarat kita ini dalam YouTube nanti. Sekian, terima kasih. Selamat malam. Jumpa lagi. Terima kasih, Go. Sama. Terima kasih, Go. Sama. Sama. Terima kasih, Go. Sama. Nama tunjuk muka ke? Tunjuk dah muka. Nak habis dah ni. Semua orang. Adik rajin tunjuk muka. Okey, bagus. Sanjil. Tunjuk muka semua. Semua ni nak masuk YouTube ni. Tunjuk muka. Lagi. Syuhada. Syuhada. Okey, ini setiap usaha kita. Yang lain, Imran. Imran dah hilang. Syazani. Tak nampak tu. Tengku Is. Masuk, keluar tadi. Internet slow. Itulah masalah teknikal. Ahmad Imran yang setia daripada pukul 9 tadi. Okay, itu saja. Terima kasih. Jumpa lagi pada masa akan datang. Bye. Okay.